Jadi kalau uh, anda tidak faham uh, tolong terus bertanya pada saya dan kalau malu nak bertanya uh, terus uh, di ruangan chatting uh, kita ada ruangan chatting. Baik, untuk hari ini hari Ahad kita adalah gabungan empat kelas tutoran saya. Jadi pada setiap hari Ahad Kelas kita secara online kerana kita tak ada tempat untuk kita berkumpul sebanyak empat kelas sekali. Jadi kita tak ada tempat. Tempat kita adalah di Google Meet. Jadi pada setiap hari Ahad kita akan berjumpa secara online dan hari-hari yang lain, insya Allah kita akan berjumpa di kelas yang telah ditetapkan. Di kelas yang telah ditetapkan dan Uh, cuma hari Ahad saja kita berjumpa secara online. Uh, kuliah, kita tengok nanti kuliah macam mana. Kalau dibenarkan, dibuat di tempat yang yang telah ditetapkan, kita akan buat kuliah di tempat yang kita telah ditetapkan. Okey, baik. Pastikan yang pertama sekali anda isi kehadiran anda pada 15 hari bulan 1, iaitu pada hari ini. Dan saya harap anda mengisi kehadiran anda dan uh, kita lihat uh, kehadiran MD 24. Saya nak tanya MD 24 ni Muhammad Hakim Arsyahak ni. Ada ke tidak Muhammad Hakim ni di apa ni? MD 24 tu kan. Ha? Ada ada. Ada, tapi kenapa kehadiran uh, dah empat kali dah ni kalau tak hari ni ni? Uh, nanti surat amaran masalah pula uh, anda ada surat amaran masalah late lah sila isikan kehadiran anda kemudian kita oh, tengok uh, MD 30 MD 30 ada lagi tiga orang lagi yang belum isi a uh, Yau uh, Wahbah dengan Balkis uh, tolong isikan kehadiran MT 20 ada uh, lima orang yang tak ah uh, ni yang tak isi lagi Maryam, ada Maryam tak bersama dengan kita hari ini? Ada tak Maryam? Maryam Sidik, uh, Aisyah, uh, Aziana dan Nadira. Uh, kita tengok MT 21. Okey MT 21 semua sudah mengisi. Tahniah kepada MT 21. MT 21 ni memang memang terbaiklah. Ah uh, eh. Tahniah pada anda lah. Okey, kita teruskan kita punya. Kita punya uh, tutoran. Baik, saya telah berikan tutoran anda, uh, tutoran tiga. Kita akan bincangkan hari ini tutoran tiga. Sebelum saya membincangkan tentang tutoran tiga, saya pergi pada tutoran yang kedua. Ada yang bertanya pada saya, bagaimana untuk menjawab soalan 2.4 soalan nombor empat. Baik. Uh, Fatihah. Uh, Fatihah siapa yang nama dia? Tak ingat. MT21 ke? Fatihah Sahlan. Ada tak Fatihah Sahlan bersama dengan kita? Ada Fatihah Sahlan bersama dengan kita? Nur Fatihah Sahlan. Okey, kita teruskan soalan nombor empat. Kita tengok soalan nombor empat. Saya ambil dulu soalan nombor empat. Ha, ini ramai yang yang masih lagi tak tahu tetapi MD29 saya telah uh, terangkan. MD29. MD29 ni boleh terangkan uh, kepada rakan-rakan yang yang lain lah. Jadi hari ini kita teruskan. Kita tengok soalan nombor 29. Eh, soalan nombor dua Eh dua puluh sembilan pula Subhanallah Soalan tutoran Dua .4, nombor 4, empat eh? Nombor empat Nombor empat Soalan dia ialah A program will accept A series of number From user and determine Whether each number Enter is even Or odd numbers Baik Kita Selepas uh, kita lupakan dulu a series eh. accept a series of number ah ha, kita lupakan dulu yang ini eh kita lupakan dulu yang ini soalan dia a series of number bila kita tengok a series of number ia menunjukkan bahawa ia adalah repetition a repetition tapi kita a uh, kita lupakan dulu a program will accept okey will accept a uh, of number ah ha, jadi soalan yang ini saya potonglah kejap eh Okay. A program will accept a series ni saya buang. accept of number from user and determine whether each number enter is an even or odd numbers. Him use modulus operator. Baik. Saya buang perkataan a series ni. A series. Sebab saya nak buat ia secara sequence. Secara, eh sorry. Secara selection bukan repetition. Kalau ada a series maksudnya ialah repetition dan dalam repetition ada ada selection. Ah ini sudah dah jauh, jauh lah. Okey sekarang saya akan ajar bagaimana untuk mencari even numbers and odd numbers. Eh even numbers and odd number. Nombor genap dan nombor ganjil. Eh nombor genap dan nombor ganjil. Okey, baik. Sekarang Aina Najihah, adakah anda mendengar suara saya Aina Najihah? Aina Najihah, dengar tak suara saya? Kebuka mit terus hilang. Nurul Intan, adakah anda mendengar suara saya? Tak dengar semua. Ha? Eh? Semua tak dengar. Okey, saya terus dengar. Okey. Baik. Sekarang ni kita lihat katakan saya meletakkan nombor 5. Nombor 5 ni adakah ia nombor ganjil atau nombor genap? Nombor 5. Ganjil. Ganjil. Nombor 62, nombor ganjil ke nombor genap? Genap. Nombor genap. Nombor sembilan. Adakah nombor ganjil ataupun nombor genap? Ah. Nombor ganjil. ganjil. Nombor... nombor ganjil. Bagaimana untuk anda tentukan nombor lima, nombor ganjil. Nombor enam puluh dua, nombor genap. Nombor sembilan ini nombor ganjil. Bagaimana anda tahu ia nombor genap dan nombor ganjil? Mesti ada proses dalam dalam otak anda yang menantik, menyatakan bahawa nombor lima ialah nombor ganjil, nombor enam puluh dua nombor genap, nombor sembilan nombor ganjil. Bagaimana anda tentukan? Siapa yang boleh jawab? Ayuni boleh jawab? Boleh dibahagikan dengan dua. Boleh dibahagi dengan dengan dua, tetapi kalau kita dibahagi sahaja dengan dua, ia tidak menunjukkan bahawa ia nombor ganjil dan nombor genap. Contoh, saya bagi contoh lima bahagi dengan 2 okey kita akan dapat 2 darab 2 4 baki dia 1 okey 62 62 bahagi dengan 2 kita akan dapat a uh, berapa 62 bahagi dengan 2 a uh, 31 2, oh, 26 kan 31. 31. Okay, very good. 31. Jadi 62. Ah, uh, eh, 60, 60 pula. Sorry. 62 akan dapatnya kosong. Baik. Kalau kita bahagi dua, ia tidak menunjukkan ia nombor ganjil dan nombor genap. Sebab kalau dibahagi dua, kita akan dapat jawapan yang di atas ni. Betul tak? yang di atas ni. Betul tak? Ah. Jadi ia tak menunjukkan bahawa ia nombor ganjil dan nombor genap. Jawapan bahagi-bahagi ni yang saya bulatkan ni, ia tidak menunjukkan ia adalah nombor ganjil dan nombor genap. Yang menunjukkan ia nombor ganjil dan nombor genap ialah baki ni. Ah ni, baki ni. Yang menunjukkan ia nombor ganjil dan nombor genap, baki ni yang saya bagi anak panah ni ia menunjukkan nombor itu ganjil ataupun nombor itu genap. Iaitu reminder dia. Ah, ha, reminder dia. Okey, di dalam dalam programmer, reminder ini ialah modulus. Okey, modulus operator. Ha, nama dia ialah modulus operator. Kita nak baki dia. Ha, itulah modulus operator. Jadi contoh, sembilan dibahagi dengan dua, sama dengan enam uh, darab, eh enam pula, tiga, tiga darab tiga ialah enam, enam, lapan, empat, empat darab dengan dua akan dapat lapan, maka bakinya adalah satu. Baik satu ini yang akan kita tentukan ia nombor ganjil dan nombor genap. betul tak? Jadi satu ini ialah modulus operator. Yeah. Satu ini ialah modulus operator dan dan simbol dia adalah simbol persen. Simbol dia ialah simbol persen. Jadi nombor itu sembilan modulus 2 sama dengan 1. 9 modulus 2 sama dengan 1. Kalau bahagi 9 bahagi dengan 2 sama dengan 4. Sama dengan 4. Sebab itu bahagi, operator bahagi ia tidak menentukan nombor itu nombor ganjil dan nombor genap. Faham eh? Jadi macam mana kita nak mencari nombor gaji dengan nombor genap kita kena tentukan baki ataupun reminder. Ha, jadi kita akan buat IPO dahulu I input input dia ialah input dia ialah apa input dia? Number. Input dia ialah number. Prosesnya apa? Prosesnya ialah that the mind that the mind sebab even number dan odd number ini kita akan membuat mesis that the mind on number based on number O dia adalah Mesis Mesis iaitu even number even number dan odd number dan odd number odd number itu kita punya kita punya sistem analis iaitu IPO sekarang kita akan buat berdasarkan kepada IPO kita tukarkan menjadi menjadi sudokut. Baik, sudokut kita bermula dengan sedukut kita bermula dengan start kemudian kita jumpa perkataan input input kita tukarkan menjadi read ataupun input sukatik sukatilah yang mana lebih sesuai yang lebih sesuai ialah read read number kita ambil balik apa yang kita telah buatkan ITO tersebut read number kemudian kita ada perkataan determine determine kita tukarkan menjadi if di dalam dalam sudu kod. Ingat eh. Input kita tukar jadi read. Determine kita tukar jadi if. If if apa? Kita nak tentukan ia ya, nombor ganjil dan nombor kenap. Ha, contoh sembilan tadi. Sembilan modulus dua equal one. Jadi sekarang berdasarkan kepada sembilan itu ialah number. Jadi if number modulus modulus 2 modulus 2 equal equal 0 equal 0 apa maksudnya equal 0 if number modulus 2 equal 0 maksudnya ialah jika nombor itu dibahagi dengan 2 dan bakinya adalah kosong maka ia adalah nombor nombor even number so print perkataan Output kita tukar jadi print Print Even number Print even number Print even number Else Else itu ialah Selain daripada Nombor dibahagi dua Bakinya adalah kosong Maknanya bakinya adalah satu Selain daripada itu Maka print in odd number. Odd number. And if, kita habiskan. And if, dan kita terus stop. Okey, dapat? Saya harap anda dapat. Bagaimana untuk kita menulis sudokut berdasarkan kepada kepada uh, sistem analis. Okey, sekarang kita pergi pada soalan tutorial. Tutorial. Uh, apa nama? Tutorial 3.1. Eh? Tutorial 3.1. Okey, tutorial 3.1. MD MD29 saya telah terangkan. Tak apalah sebagai ulangan untuk tutorial 3.1 bagi MD29. Eh. Bagi MD29. Baik, sekarang saya akan ambil soalan nombor 3. Ha, jadi soalan nombor 3. MD29 sila ambil perhatian. Ha, saya hari itu menyuruh anda untuk membuat soalan nombor 3 untuk MD29. Jadi rata-rata saya tengok ramai yang boleh jawab hanya 2 3 orang yang salah pengiraan eh yang salah pengiraan. Baik kita pergi kita semak bagaimana untuk menjawab soalan tutorial 2.3 soalan nombor 3 Soalan nombor 4 eh soalan nombor soalan sorry. Soalan nombor 3 eh soalan nombor 3. Customer who want to rent a car will be charged 65 if total hours less or equal to 24. An extra 6 ringgit will be charged for any additional hour. Calculate and display total charge of car rental. Uh, car rental. Jadi kita tengok soalan yang yang ada jadi yang pertama kita nak tahu input dia input dia ialah apakah input dia batricia ha, batricia mana batricia apakah input bagi soalan nombor 3 ni siapa boleh jawab ha, selain daripada uh, a tak ada Bantu, bantu Patricia. Siapa boleh jawab? Apakah input bagi soalan di atas? Input, hours. Sir. Yes, input dia ialah hours. Input dia ialah hours. Apakah prosesnya? What's the process? Calculate. Sorry, sorry. Determine. determine sebab ia adalah selection determine apa determine and calculate determine and calculate cash cash based on hours nah, ada yang menjawab determine and calculate based on hour less than or equal 24 ah tak perlulah jawab panjang-panjang macam tu ah jadi ambil yang ringkas saja eh determine and calculate charge based on hours output output is charge output dia ialah charge baik Adakah charge ini saya kena letakkan inverted comma? Perlu tak saya letakkan inverted comma macam ni? Tak perlu. Kenapa tak perlu? Amir Syatul, kenapa tak perlu? Sebab dia bukan mesej. Ya, yeah, sebab kalau kita letakkan inverted comma nanti yang akan keluar di di monitor kita ialah perkataan charge. Bukannya pengiraan total uh, charge. Jadi kita kena buang kita punya uh, inverted comma itu. Okey. Sekarang kita akan buat start input input hours input hours sekarang buat kita akan buat pengiraan dan buat pengiraan. If. Ada perkataan determine. Kita tukar jadi if. If. Our. If our. Greater than. Greater than. Greater than what? Greater than 24. Maknanya ia lebih daripada greater than equal. Dia 24 jam itu okay, greater than 24. Lebih daripada 24 jam. Bila lebih daripada 24 jam, kita kena kita kena extra charge tak? Kita kena extra charge tak? Kena. Yes, kena extra charge. Sebab kita gunakan Uh, sewa kereta le melebihi 24 jam. Jadi bila melebihi 24 jam, cash eh, cash equal sekarang 24 jam ialah RM65. 24 jam RM65. Eh sorry, RM65. Itu ialah charge bagi 24 jam. Sekarang ni kita kena tambah dengan lebihan lebihan jam yang kita gunakan. Jadi bagaimana untuk kita kira lebihan jam hours kena tolak dengan 24. Kenapa perlu tolak dengan 24? Siapa yang boleh jawab? Kenapa perlu tolak dengan 24? Sebab dah ada 65. Ya, sebab sudah ada RM65 itu. Thank you Iqbal. Ha, sebab dah ada 60 uh, 65 ringgit itu barulah kita darabkan dengan sorry kita darabkan dengan berapa ringgit? 6 6 ringgit barulah kita akan dapat keseluruhan. Kalau anda tak tolak awas itu 24 maka anda salah pengiraan lah. Eh, salah pengiraan. Sebab RM65 itu anda sudah sudah ambil Uh, pengiraan untuk 24 jam itu. Jadi itu kalau melebihi 24 jam. Else, else ini bermaksud ialah bermaksud kurang daripada 24 jam. Else kurang daripada 24 jam maka charge charge equal 65 ringgit. Okay, 65 ringgit And if And if Satu kali Kemudian kita akan Print Print cash Okey, print cash Kemudian kita akan stop. Okey. Baik. Ada yang ber ingin bertanya? Kalau saya buat macam ni? Ada tak yang ingin bertanya? Ada okay, Tak ada. Ada tak cara lain selain dari apa yang saya buat? Ada tak cara lain selain dari apa yang saya buat? Kalau guna simbol boleh kan sir? Okey baik ha, guna simbol boleh tak ada masalah. Yang tambah darab ni kan kita nak guna simbol kan? Ha, kalau diikutkan masa kita buat sudut ni, kita guna simbol simbol operator matematik aja bukan simbol operator Java program. Ha, kalau uh, darab ni ialah star kan kalau dalam Java program. Uh, jadi simbol dia adalah star kalau untuk darab. Tapi dalam uh, sudoku kita gunakan simbol matematik biasa saja. Tak ada masalah. Eh, tak ada masalah. Nanti bila di Java baru kita tukar menjadi simbol Java program. Operator Java program. Baik, yang saya tanya ialah adakah cara lain selain dari sudoku yang saya buat ni? Cara lain. Ha, ada tak cara lain? Okey, ada cara lain selain dari yang saya buat ni. Ha, contoh eh, contoh sekarang saya buat dia punya IPO. Ini ialah bagi eh, sudukut yang atas ni, eh, bagi sudukut yang atas. Ada lagi contoh lain ialah saya bagi contoh dia punya I I kita ialah number process near that the mind is sis and alkalite dash peace on ours based on ours output dia adalah cash. Cash dan oh sorry message eh. Output dia adalah message iaitu RM65 dan cash. Okey, ini cara selain dari cara yang di atas ni tadi. Okey, ini Programmer yang lain eh. Programmer yang lain dia tengok dia boleh buat macam ni. Dia boleh letakkan mesej dan pengiraan cash. Okay. Jadi, macam mana kita nak buat dia punya pseudocode? Pseudocode so, kita ialah start. Start. Kemudian kita Input hours. Input hours. Kemudian if sebab ada perkataan determine kita tukar jadi if if hours if hour greater than greater than 24 maka kita akan kira charge kita adalah equal 65 plus hours hours divide by 285 ah eh uh, deduct 24 deduct 24 times 6 and 6 kemudian kita akan in print cash print cash else else kita print print message yaitu rm 65 ini message eh kemudian and if and if kemudian oh stop. Okey, ini cara yang kedua. Ni cara yang pertama, ni cara yang kedua. Uh, jadi ada ada banyak cara untuk kita menyelesaikan masalah uh, di atas eh. Kita ada uh, step uh, problem statement dan ada banyak cara untuk kita selesaikan. Sama ada anda selesaikan macam sudukut di atas atau anda selesaikan seperti sudukut di bawah. Dua-dua jawapan betul. Dua-dua jawapan betul sebab kita nak keluarkan apa output yang akan disampaikan. Baik. Saya harap anda faham apa yang telah saya terangkan. Okey, baik. Semoga anda anda faham apa yang telah saya terangkan kepada anda. Jadi MD30, MD30, MD29, tolong semak jawapan anda. Kalau salah, tolong perbetulkan. Ramai yang salah di, di sini lah. Saya tengok 24 jam ni, hours, anda tak tolak 24 jam. Ramai yang buat 65, darab dengan, aw, eh tambah dengan hour, darab 6. Salah eh alah ramai yang buat macam itulah. Nah, jadi tolong betulkan jawapan anda mana yang mana yang buat kesalahan. Baik ini ialah bagi bagi selection dual selection iaitu ada dua pilihan if else if dan else. Ah dia dua pilihan iaitu if dan else. Ini ialah dual selection. Sekarang kita pergi kepada soalan yang multiple selection. Ni ialah multiple selection. Okey, soalan multiple selection. Okey, kita pergi kepada soalan uh, nombor tiga. Eh. Soalan nombor tiga, multiple selection. Kita tengok soalan nombor tiga, soalan yang panjang ni. Tengok soalan nombor tiga. this program for, uh, for a user to key in number as a choice for his or her favorite holidays destination if the choice is one it will display pulau langkawi if the choice is equal to it will display cameron highland if the choice is three it will display genting highland and it will display bukit merah if the choice is equal to 4 otherwise a uh, message your choice is not in the list will be displayed maksudnya anda ada empat pilihan eh? ada empat pilihan pilihan yang pertama anda boleh melancung ke pulau langkawi Pilihan yang kedua anda boleh melancung ke Cameron Highland. Pilihan ketiga anda boleh melancung ke Genting Highland. Dan pilihan yang keempat anda boleh melancung ke Bukit Merah. Dan jika selain daripada nombor, anda tekan nombor satu dan nombor sehingga nombor empat. Satu, dua, tiga, empat. Maka akan keluar mesej your choice is not in the list. Ha, jadi itu soalannya. Ini ialah multiple selection. Eh, multiple selection. So IPO dia ialah IPO ialah input dia ialah apa input dia? Okey soalan minta maaf Ayuni. Ayuni bertanya se sudokod ni berapa markah? Okey markah sudokod. Alright kita buat pemarkahan sebelum saya teruskan. Pemarkahan sudokod eh. Saya teruskan. Pemarkahan sudokod start setengah markah stop setengah markah okay input satu markah if satu markah pengiraan satu markah output satu markah nah, jadi outputnya satu markah output Perin charge dengan perin 65 ni adalah satulah. Jadi jawapan kat sini berapa markah semua? 1, 2, 3, 4, 5 markah. 5 mark. 5 mark. Ha, jadi saya harap ha, menjawab soalan IU ni. Eh. Ya. Menjawab soalan IU ni. Sama juga dengan di atas. Start setengah markah. Stop, setengah markah. Input, satu markah. If, satu markah. Sebab if ni ialah condition. Dan charge, print charge ini. Pengiraan, satu markah. Jadi, print charge, satu markah. Jadi, ia lima markah. Lima markah. Sama, eh, Five mark. Itu kalau kalau soalan yang di atas lah. Kalau soalan yang kita bu akan buat ni. Ha, soalan yang kita akan buat yang ni. Okey sekarang soalan yang kita akan buat yang ni. Ha, tengok berapa markah pula. Input I dia ialah. Input dia ialah choice. Input dia ialah choice. Prosesnya apa? prosesnya ialah determine determine mesis mesis based on choice based on choice outputnya ialah apa outputnya okey outputnya pulau langkawi Pulau Langkawi. Apa lagi? Cameron Highland. Cameron Highland. Kemudian yang ketiga ialah Cameron Highland. Yang ketiga Genting Highland. Genting Highland. Yang keempat ialah Bukit Merah. Bukit Merah. Dan terakhir ialah Your Choice. your choice is not in the list. The choice is not in the list. Okay. Ini ialah kita punya IPO. Macam mana kita nak buat kita punya sudokod? Kita bermula dengan start. Kita bermula dengan start. Kemudian read the choice Read choice kita ada perkataan determine tukar jadi if if apa if if choice equal 1 maka ia akan print pulau langkawi Pulau Langkawi kita lagi ada else if choice choice equal u kita akan print print yang kedua ialah Cameron Highland. Cameron Highland. Kemudian ada else if lagi. Else if. Choice. Equal. Three. Print. Yang ketiga ialah Genting Highland. Genting Highland. Else if. Else if. Choice Equal 4. Maka print. In Bukit Merah, sorry. Bukit Merah. Else, oke okay, ya terakhir kita tak ada else if. Terakhir kita letak else. Maksudnya selain itu kita akan typekan your choice not is not your choice is not In the list, kemudian ada berapa and if, and if, and if, and if, and if. Ada empat and if. Macam mana kita nak tahu and if ada empat? Kita kira akan ada berapa if? Jadi satu, kita ada satu, dua, tiga dan empat. And if. Kemudian kita akan stop. Okey. Jadi saya harap anda faham macam mana nak menulis multiple selection. Eh, multiple selection. Okey, saya harap anda boleh menjawab soalan nombor uh, 3.2. Eh, 3.2. Saya tinggalkan soalan Sila jawab dua soalan sahaja iaitu soalan nombor satu dan soalan nombor soalan nombor dua dan saya harap anda jawab dan anda hantar pada saya di Teddy Grand Group dua soalan ni saja eh dua soalan ni sahaja iaitu soalan multiple selection uh, buat IPO dan sudoku Okey, itu saja untuk hari ini dan esok kita akan membincangkan tentang counter control repetition. Eh, repetition. Ha, nah, eh, control repetition. Ha. Jadi itu saja untuk hari ini dan esok kita akan bincang repetition dan uh, sudoku, eh, flowchart. Eh, sudoku uh, flowchart. Jadi saya harap anda jawab soalan dua soalan 3.2 nombor 1 dan nombor 2 saja itu saja untuk hari ini jadi terima kasih Nah kita akan jumpa esok dan jangan lupa isikan kehadiran anda sekian